Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe ya. Sentiasa syukur kepada Allah, tak lalai dengan hukum Allah, dalam keadaan yang senang ataupun susah. Masa susah ni kebanyakan manusia ingat kepada Allah. Ya Allah, kami susah sangat ni, ya Allah keluarga kami, ya Allah anak-anak susah. Memang tak tak pelik, tak ajib lah tapi dalam keadaan senang pun tak lalai dengan Allah. Allah bagi nikmat dunia dia tak lupa dengan Allah. Orang okay, macam ni pun Allah kata mana manusia? Ini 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 makhluk yang berlehit ini iklan di akhirat. Mana hamba Allah yang tak lalai yang tak lupa Allah? Yang tak lupa dengan Allah keadaan senang, keadaan susah, keadaan senang. Pakak bangun wakil tangit Makhluk ini kata diperselakan Allah panggil mereka ini Jannah tanpa isap Gulungan yang ketiga Siapa dia ni? Ini saya nak kata Imam Ghazali kata Tijarat itu ibadah juga Tijarat macam mana? Makhluk yang berleher ini akan iklan Dipada masya Gulungan yang ketiga Mana mana manusia hamba Allah tijarat yang buat bisnis yang menego tapi dalam bisnis tijarat pernega mereka tak lalai dengan hukum Allah dalam bisnis tidak ada capur duit riba dalam bisnis tidak ada kezoliman dengan orang lain dalam bisnis tidak ada buat tidak ada tinggal solat tidak ada tipu dalam bisnis Peniaga air eh, kelo timai kelo tidak ada tipu, tidak ada masuk duit haram, tak menega, hanya menega hanya dengan perkara yang halal. Buat apa saja? Buka kedai kecil-kecil tapi perkara yang halal, tidak ada riba, tidak ada cakap bohong, tidak ada penipu dalam peniaga air. Ini tijarat yang tak lalai dengan hukum Allah. Dia jaga solat, dia jaga zakat. Solat lima waktu ya tak masuk solat tahajud solat duha solat isyrak. solat lima waktu masa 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 azan 24 jam ada lima waktu yang fardu dia jaga solat lima ini yang lain dia duduk di bisnes dia dia duduk dalam perniagaan dia duduk, duduk di kedai dia duduk dalam jual beli dia masa azan dia solat sudah azan dia pergi kedai berniaga dia hanya halal saja tak cakap bahawa dalam perniagaan tak tipu ni ibadah Makhluk yang berlahir Mana manusia tijarat Tak lalai hukum Allah Tak zalim manusia Tak cakap bohong Tak masuk riba Bangun satu gulung manusia Ada orang Malaysia Ada orang Thailand Orang mana-mana pun Hamba Allah yang beriman Makhluk ini kata Selakan Tuhan Allah panggil kamu Kepada jannah tanpa hisap Wa antum khuliktum lil akhirah jadi akhirat menegur kamu. Jadi akhirat Ni kita kena belajar ni. Binatang tak kena belajar nak makan tube, perut kepes, masuk sarai petang, perut kenyang. Tak kena belajar. Manusia belajar kehidupan nak jadi ibadat, kehidupan dia nak jadi akhirat kena belajar. Yang ke 8 Yang ke 8 ini orang panggil kita hidup jadi umat ni kita umat Nabi sallallahu alaihi wasallam kita orang panggil istimai umat bukan abid kita umat dalam kitab dulu pun sebut umat al-Quran sebut umat kalau orang dulu orang panggil kaum kaum minu kaum Musa kaum Lut kaum Ad kaum Samud itu kaum kaum qabila zaman nabi ada kaum kaum Quraisy Banu Hashim ada ada Kaum ini bukan belah bagi. Kaum ini sebagai ta'ruf Untuk kena ini Quraisy, ini Romi, ini Habasyi. ta'ruf, ta'ruf Bukan untuk belah Farab. Kamu Habasyi, aku Quraisy. Dak dak dak. Inna hadhihi ummatukum ummatun wahidah. Kita umat. Wal minkum ummah. Kuntum khairu ummah. Ini kelima umat yang saya nak bincangkan. Umat ni kita hidup bermasyarakat, hidup sekali umat, bukan kaum. Kaum fuak-fuak. farak. Kita umat. Orang miskin umat, orang kaya umat. Pemerintah umat, rakyat umat, laki-laki umat, perempuan umat, pemuda umat, pemudi umat. Yang kerja buat kebun dia umat. Yang buka peniaga air bisnis umat. Bila umat kita kena kira bicara Kira kena timbal rasa Kita hidup dalam kampung Duduk sekali Apa yang saya nak sebut ni Imam Ghazali kata Satu lagi ibadat kita tak boleh tinggal umat ni Hukukul ibad Hak dengan saudara Kena jaga Dalam kita Imam Ghazali sebut Hak jire Saya baca kitab Urdu dia kata Prosi ke hukuk Gapo prosi Jiran jiran. Ini ibadah ni Kalau tak sepenuh ini tak sepenuh ibadah Sepuluh perkara baru sepenuh ibadah kita Dah saya bincang kan Semaya, poso, zakat, haji Zikir, baca Quran Tijarat kena betul Solat betul, tijarat tak betul kosong Semaya tak tinggal menegur tipu Duit haram, duit bunga, riba Khatam, kosong Prosi ke hukum yang kelapai hak jiran sebab ada seorang sahabat bersama di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ibadat dia masya-Allah fardu sunat solat puasa baca Quran tahajud sunat lagi hebat puasa sunat siang hari puasa malam hari tahajud tapi masalah hukum hak dengan jiran kita hidup tetangga ni penting tuan-tuan Zaman sekarang ni zaman kita dunia maju zaman kamu-kamu, kami-kami, kita-kita demo-demo, nafsi. Ingat nah, zaman sekarang bukan zaman nafsi. Zaman kita ini zaman ummati. Yang Nabi last perkataan Rasulullah belum wafat, apa dia? Ummati. Bukan kata nafsi. Ini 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 taklimi umat nak ajar kita. Sebab tu kita hidup persaudaraan, bukan nafsi. Yang cerita di zaman sahabat yang ibadat baik, puasa dia, zakat dia, haji dia, ibadat sunat dan fardu semua sempurna komplit. Tapi hak dengan jiran. Hak dengan tetangga. Sebab kata Rasulullah bagusnya orang ni. Tapi hak dengan tetangga. Dia menyakiti saudaranya perbuatan dan cakapannya tak senang sedara tetangga dia. Jiran dia hukuk dengan prosi, prosi. Dengar eh? Orang ni orang solat, orang puasa, orang zakat, orang haji, ibadat fardu, ibadat sunat komplit. Tapi hak dengan tetangga, hak dengan jiran tak sempurna. Cakapan dia sakit hati Perbuatan ganggu kan Sebab tu Nabi kata orang beriman dia tak akan buat dua perkara Satu cakapan tak menyakiti saudara Muslim Yang kedua perbuatan tak ganggu kepada saudara Muslim Kalau ada dua perkara ini Falai saminna Apabila sahabat cerita tentang seorang ni Wanita ini ...ibadahnya bagus tapi tetangga dia tak tangga, tak, tak jaga menyusahkan menyakiti kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dia adalah ahli jahannam Ahli neraka Orang solat Orang yang beribadat Tapi tak sepenuh ibadat yang Imam Ghazali kata Hak dengan jiran Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Siapa tidur kadang air perut kenyang Sedara tepi dia Sedara dia tidur kadang air perut lapar Maka di akhirat dia kena jawab Di depan Allah Makan, minum ada tulis dalam hukum, ada tulis dalam rukun Islam. Ada tulis dalam rukun iman? Tak ada. Kenapa? Ini hukum, ini hak dengan tetangga dan saudara. Siapa dia saudara? Allah kata innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya orang beriman itu adik-beradik. Gapa kata Nabi? Ba adik-beradik. Bak tetangga la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tak sepenuh iman seorang kamu kalau kamu tak kasih kepada saudara kamu. Siapa saudara? Innamal mu'minu na ikhwah. Haning kata Nabi SAW. Aukamakal. Tidur kamu kenyang. Tidur saudara lapar. Itu pun kamu tanggung dan jawab depan Allah di akhirat. Ini makan minum bukan rukun Islam. Apakah lagi kita solat. Saudara kita tak solat. Kita tahu hukum Allah Sedara kita tak faham hukum Allah Kita datang ke masjid Tetangga kita tak kena tangga masjid Ni ibadat yang Imam Ghazali beritahu Hukum Tetangga prosi ke okay, hukum Hak dengan jire Ni ibadat kita ni Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun Dengar tuan-tuan saya dah cakap bak ibadat ni, bak tugas kita, bak maksud kita. Ashraf akmal afdal manusia ni Allah Ta'ala buat sebab untuk akhirat Sepenuh akhirat apa apabila sepenuh kehidupan dia ibadat tu Tidak tak ada kelebihan apa pun Manusia ni kalau tak ada tujuan hidup Tak ada maksud hidup Dia lebih dahsyat daripada binatang lagi Ula'ika kal'an'am Balhum adal Buku tak ada maksud Mudah-mudah saya banding semua Dunia Allah Ta'ala bagi pada kita ni Rekoh fikirlah, usahlah, ikhtiarlah Buatkan uh, kipah hangi, buatkan akaun Manusia yang fikir ambil daripada Makhluk Allah Ta'ala buat Buat apa ni? Buat ada tujuan Tujuan apa ni? Keluarkan angin Akaun tujuan apa? Untuk mesjuk dinginkan Sebab tu dia mahal Sebab tu dia mulia Dia duduk depan kita, kita solat sini Dia duduk depan kita semua ni lapu-lapu ni kita beli maha mulia atas kepala kita sebab dia ada tujuan ada maksud, ada faedah kepada kita begitu juga manusia Allah Ta'ala buat untuk maksud yang besar akhirat, sebab tu manusia afdal, akmal, asyraf tapi manusia tinggal maksud akhirat seperti mana kipah ini seperti mana lapu ini yang tak ada maksud. Apa yang tak ada maksud? Tak bagi cahaya, tak keluar angin. Mana tak ada maksud? Apabila tak ada maksud, harga dia jatuh. Kemuliaan dia tak ada. Sekarang mulia dia atas kepala kita sebab bagi cahaya. Tapi kalau pasal buka apa ni? Sweet dia tak bagi cahaya, habis maksud. Maka harga dia tak ada, kemuliaan dia tak ada. Ahli masjid musyarak tengok, "Oi, tak bagi cahaya, tak bagi ni." Habis fedah, tak ada maksud keluarkan saja mana tempat dia Imam Qatik Bila kata buang dah letung sampah kita beli uh, 20, 50 ya 100 katakanlah ada maha 200 ya tapi baru tak bagi lapu tak bagi tak bagi cahaya tak keluar angin lagi apa jawatan masjid kata tu siok rumah saya panggil tu siok buang saja dalam tong sampah Beli tu, 20 20 sen pun orang tak mau lagi. Tak usah kata duduk depan kita, dia akan duduk dalam tu sampah saja sebab habis tujuan dan maksud. Begitulah manusia afdal, akmal, asyraf. Sebab maksud akhirat Tapi apabila manusia lari daripada maksud akhirat Lari daripada maksud perhamba diri kepada Allah Mana tempat duduk manusia tak jagakan ibadat dia tadi tak jagakan hak jiran tak jagakan solat tak jagakan puasa tak jagakan haji dia tak usahakan ya Allah bagi kebolehan dia tak jaga dan usah maka bukan ditung siapa lagi manusia Allah akan buang dalam neraka Jahannam wal iazubillah afdal akmal Ashraf, ada dah ulaika anam balhum adall hina dia lebih pada binatang bahkan lebih hina lagi binatang tidak ada soal jawab di akhirat nanti tapi manusia ada soal, ada soal ada jawab di depan Allah ada tanggung dunia ada jawab di depan Allah kalau habis harga habis maksud wal iazubillah jahannam tempat dia sebab tu hari ini saya muzakarah saya ya awal tadi saya berhajat pada perkara ini saya berhajat supaya cara hidup kita hari ni depan saya saya yakin ada berlainan yang tak sama ada ada orang menego yang buka kedai ada di sini banyak yang menego ada hukuman ada kerja dalam kerajaan ada jadi apa ni teacher ada jadi apa ni doktor apa saja yang kita kerja apa saja yang kita tugas Allah Taala bagi sebagai tanggungjawab kita kemudahan pada kita untuk gunakan maksud kita jadi akhirat gunalah maksud hidup kita supaya jadi ibadat kita macam mana ibadat adalah hukuman gunalah hukuman kita faedah kepada masyarakat hukumat yang bawa bawa kaum bawa ahli ahli dalam negara kalau kita kawasan sekitar kita kawasan ni yang jaga kita lah jadi tanggungjawab kalau rumah saya panggil orang okay, tanggungjawab situ tanggungjawab sini dia di segi pemimpin kerajaan dia jadi asbab kebaikan kepada rakyat tentang akhirat inilah hukumat akhirat hukumat mereka akan jadi ibadat apabila bawa kepada Allah bawa pada maksud akhirat yang kesembilan apa dia ni Kata Imam Ghazali dakwah ilallah Jadi asbab kita ni Tugas bagi umat ni ni Kena bawa manusia Supaya beriman dengan Allah Perhamba diri dengan Allah Sebab tugas Jadi tugas Apabila saya sebut dakwah Mungkin orang-orang sini tengok Oh dakwah ni tablet kan Jumaat ah tablet Bukan Imam Ghazali kata yang kesembilan ibadat bagi ini umat dakwah ilallah. Kita hari ini sebut dakwah, oh dakwah tabligh. Bukan? Itu wasilah belajar dakwah. Untuk nak belajar dakwah, dakwah ke apa dakwah? Ad'u ilallah. Jadilah diri kita supaya manusia kena Allah. Ibu bapa jadilah asbab anak-anak beriman dengan Allah. Pemimpin jadikanlah asbab rakyat kena Allah. Toke orang okay, jadi toke buka kedai bisnis, jadilah asbab pekerja koli dia kena Allah. Teacher yang belajar di universiti, dia tak ada belajar, dia tak tak mengajar hadis, tak mengajar al-Quran. Kalau mengajar hadis, mengajar al-Quran, ustaz-ustaz di madrasah kita nampak kata akhirat. Tapi kita tengok teacher Belajar-belajar dunia, teknologi, komputer ni bukan dunia, bukan bukan akhirat lah lah. Tapi kamu butuh, kamu belajar, kamu mengajar anak-anak orang beriman. Anak-anak orang beriman, anak, anak orang muslim. Kamu jadi teacher yang yang mengajar dalam universiti, mengajar tentang apa? Tentang komputer. Komputer wajib belajar, tak wajib. Tapi kamu belajar mengajar komputer yang belajar tu itu anak muslim. Kamu teacher, kamu cakap agama, kamu bagi tahu masa solat, lebih lagi suasana sekarang ni. Suasana sekarang ni Nabi kata akhir zaman ini alamat kiamat yang paling dekat, dengar baik-baik. Banyak ratus perkara alamat kiamat banyak sangat, tapi saya nak sebut ini yang dekat. Apabila kamu lihat, kamu tengok perkara ini berlaku di kampung kamu, wilayah kamu ataupun negara kamu, yakinlah kiamat dah sampai. Kiamat dah girlete likung kamu. Kiamat dah likung negara kita, kiamat dah likung kampung bandar kita, kiamat dah likung keluarga kita. Mana? Apa berlaku kata Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila kamu tengok anak-anak laki-laki kamu melebihi mengutamakan hormat kawan lebih pada bapak sendiri tunggulah kiamat dah sampai negara kamu. Ini saya ayat tugas teacher ni, tak ada belajar hadis pun. Tak ada kata qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dak dia komputer teknologi. Tapi anak-anak muda, anak gadis yang belajar tu Anak orang Islam Kamu cakaplah sifat-sifat Jagalah akhlak kamu Jagalah kamu sifat dengan ibu bapa Wallahi Inilah teacher akhirat Teacher yang dakwah ni maksud saya nak kata Imam Ghazali ada tulis kata dakwah ilallah ini ibadat bagi ini umat semua tugas dakwah orang yang jadi teacher pendakwah, orang yang jadi bisnis pendakwah, orang yang jadi hukumat kerajaan pendakwah, bawa rakyat dia beriman dengan Allah. Bawa anak-anak muda, anak-anak gadis taat pada ibu bapa, bawa ini umat supaya jaga solat, itu dakwah. Walaupun kamu teacher mengajarkan komputer, belajarkan ilmu-ilmu kaji yang kaji yang bulan bintang, tak wajib pun kaji. Kamu kaji yang masalah tumbuhan, kaji masalah lautan, kaji masalah binatang-binatang yang ilmu kamu belajar tapi yang belajar dengan kamu anak Islam kamu cakap tentang sifat taat sebab hari ini dah sifat taat dah habis anak-anak tidak hormat pada ibu bapa yang kedua satu alamat lagi apabila kamu tengok kamu lihat anak-anak wanita itu dia buat dengan ibu dia sendiri seperti mana hamba gulam buat hamba dengan ibu dia macam mana buat hamba dia tak buat apa pun Mami Masak nasi Mami cuci baju saya eh? Saya nak pergi sekolah Mami tereka Isteri baju saya Mami buat makan itu Mami cuci baju Mami cuci kasut saya Ibu dia dah jadi hamba kepada anak Inilah alamat kiamat dah sampai Kepada negara-negara Kepada tempat kita Kampung kita Kalau rumah kita berlaku macam ni Kalau anak laki-laki kita Hormat pada kawan lebih pada bapak Kalau anak wanita kita Dah buat hamba dah anak wanita ni dia tak kawan mana dia duduk di rumah saja. Ya, ya? Anak laki-laki nah, balik sekolah balik mana pun kawan lah kawan. Nah. Ayah dia kata buatlah tolong ayah sikit. Oh tak ada masa. Lah. Kawan mari pukul 1 1 pagi. Tinggal lagi ayah dia. Pukul 12 malam dia tinggal lagi rumah dia. Sebab kawan dia lebih daripada bapak dia. Anak wanita dia tak pergi mana duduk dalam rumah. Tapi dia dah guna ibu sendiri macam hamba dia. Inilah kiamat dah sapa dalam rumah tangga kita. Ini maksud saya nak ayat kata. Imam Ghazali kata ini umat tugas dakwah. Kamu teacher. Kamu jadi tokeh penegak bisnis. Koli-koli yang menegak. Bukakan factory. Tapi pengkerja orang Islam Kamu cakaplah tentang akhirat Kamu royak waktu semayang, waktu salat Ataupun jadi apa ni, doktor di hospital Saya pengalaman berapa Bulan, dua, tiga bulan lepas Saya duduk di hospital Di sini lebih lagi Islam kebanyakan Tempat saya Wilayah saya Islam juga Sebab tu saya Dah bagi bandingan tiga bulan lepas saya banyak hari duduk di hospital. Tunggu isteri. Tengok orang sakit di hospital. Saya duduk bilik suku. Apabila ada air, air pun dia panggil air gari. Dah habis saya bayar bagi doktor, dah habis. Setiap hari saya duduk tengok, pergi mari, pergi mari tengok orang sakit, atas-atas katil. Semua orang Islam. Dah masuk tali sini, masuk tali sini. Tapi berapa persen saja yang solat Kebanyakan tak solat Hak sedih sekali bukan orang sakit tak solat Yang mari tunggu penjaga orang sakit Anak-anak pun tak solat Kenapa tak solat? Susah tak ada tempat lah Pakaian kotor lah Ini saya nak rakyat kata Doktor-doktor ini Gapa dia? Tugas pendakwah Kamu doktor yang bagi ubat... Anak kamu belajar jadi doktor kita kita faham kata dunia. Orang belajar doktor ini dunia. Orang belajar hafiz ini akhirat. Memang akhirat hafiz. Doktor pun bukan dunia. Sebab doktor tepat kita muslim. Doktor yang jaga orang sakit, ni hak saya sedih tengok, tak salah. Sebab orang sakit ni orang yang Allah Taala kasih. Siapa saja dalam, dalam majlis yang ada sakit-sakit, Allah kasih. Tanda alamat Allah kasih pada hamba Allah nak cucikan dosa Allah nak apunkan dosa Allah bagi sakit Kadang-kadang tunggu taubat dia tak tobat Eh nak cucikan bersihkan hamba macam mana Buat dia sakit Dengan sakit ni dia ingat pada Allah Bila dia sakit Ya Allah Sakit Gelepas sekali Allah la ilah. Allah suka ni Ya Allah, hatu. Allah cucikan, cuci. Sebab tu orang sakit duduk hospital semua itu kekasih Allah. Tapi dia sedih hari ini, dia dah lupa kata Allah kasih. Apabila Allah bawa dia kepada hospital, dia tinggal solat. Dia tambah dia kepada Allah. Ini pendakwah hak saya nak bagi tahu Imam Ghazali kata ibadat bagi ini umat dakwah. Yang bukan kita faham semasa dakwah ni dalam masjid saja. Dalam hospital, doktor pun bawa tugas dia. Pakcik, waktu salat dah masuk. Tak boleh wuduk, tayamum boleh. Tak pandai tayammum, nanti saya tanya ulama, ustaz-ustaz. Ini dai. Ini doktor akhirat. Ini teacher yang belajar universiti yang bawa kanak-kanak taat pada ibu bapa, yang bawa kanak-kanak anak-anak gadis jaga solat. Ini teacher akhirat. Ini teacher dai. Ini doktor dai. Ini hukumat pemerintah tempat kita yang jagakan pemuda-pemuda, yang jaga masyarakat supaya tidak ada seorang pun yang tak solat. Supaya tidak ada seorang kawasan kita yang petadbir ni kami jadi hukuman kami pemerintah kawasan kami yang pembesar kami nak jaga tidak ada seorang wanita yang dedah orang, tidak ada anak gadis yang balik tak solat satu orang pun tak biar ada dalam negara kami itu dai itu akhirat hukumat akhirat doktor akhirat teacher akhirat dakwah yang imam Ghazali kata yang ke-10 ibadat kita yang kita lupa hari ni Iktibak sunnah Dua kata yang saya cakap hari ni Agama perintah Allah cara Nabi Cara Nabi tu sunnah Hari ni kita nak bawa kepada Iktibak sunnah Macam mana sunnah? Sunnah Rasulullah banyak Kalau saya nak bincang sampai fajar Sampai subuh tak habis Satu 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 Tapi nak bincang besar besar Suratun Nabi saya belajar masa duduk pondok tu guru, -guru saya ajar Surah sirah sarirah Gapa dia surat daripada kepala sampai kaki Ujung rambut, ujung kaki Si surat Suratun Nabi Kita kena belajar Ni ibadat kita ni Makan minum kita belajar Agama kita kena belajar Sunnah kena belajar Yang kedua sirat Gapa dia sirat? amal harian daripada bangun sampai tidur kembali ini ibadah kita Jangan sepik fahaman Jangan sepik atau ibadat solat ya, Ibadat di masjid ya, Ibadat madrasah Ibadat budak hafiz Ibadat pelajar agama Kita ahli dunia tidak Kehidupan akan jadi ibadat Apabila kita bawa cara Rasulullah Tidur jadi ibadat Bangun masuk tandas jadi ibadat Pakai baju jadi ibadat Pakai selipar capal jadi ibadat Nikah kahwin jadi ibadat Menega jadi ibadat Hukuman jadi ibadat Kenderaan jadi ibadat Cocok tanah jadi ibadat Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ni nak pada kena Allah ni liya'rifu. Kena baru jadi ibadat. Eh, nabi hidup haria kita daripada bangun tidur. Anak-anak kita kena hajarkan dan kita orang ada kuasa bawakan umat ini. Bawakan umat ini. Yang ketiga, sarirah. Yang apa sarirah? Surat apa daripada kepala kaki? Sirat Sirat kita tak nampak, sahabat pun setiap orang Bukan nampak ha. Khadijah nampak, Aisyah nampak Sahabat kecil nampak Dia ada khidmat Rasulullah 10 tahun Hadrat Anas radhiyallahu anhu Nampak kehidupan dalam rumah tangga Itu siratun Nabi Tapi, Sarirah tak nampak Gapa Sarirah? Ghamur Rasul Kerisauan Nabi itu sunnah Hari ini saya belajar surat, saya belajar sirat. Tapi sarirah macam mana nak belajar? Kerisauan Nabi tak eh, tak boleh buat. Nak buat risau tak risau. Risau akan datang apabila kita ambil kerja Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ghamur Rasul ini gapo Ghamur Rasul? Macam mana setiap umat aku selamat daripada jahannam Setiap umat kepada jannah Ini Ghamur Rasul Ini Sarirah Ini satu sunnah Banyaklah nak bincang Tapi saya nak buat kesimpulan Tentang Sarirah ni Sikit sangat Sebab Rasulullah sendiri bagi tahu Tanya Anas yang budak kecil duduk khidmat di rumah Rasulullah 10 tahun sampai tua. Ya Anas, mu tahu tak? Apakah sunnah aku yang paling besar? Kita nak bila bincang daripada sunnah ni, Serbanlah, lah, janguk lah, pakai yang besar-besar sunnah. Anas tak tahulah, kehidupan tengok Rasulullah ni, makan dia cara dia gerak sunnah apakah sunnah besar anak tak faham kata nabi sallallahu alaihi wasallam